Baik, kita tengok pagi ini. Jadi apabila tuan-tuan dan puan-puan membaca surah Al-Mudathir. Nah, ini surah Mudathir tuan-tuan ya. Surah Al-Mudathir ini surah yang kedua diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada junjungan besar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi asbab nuzul surah ini tuan-tuan, apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam ya kembali ke Gua Hira untuk beruzlah kali kedua. Ya, sekembalinya beliau ya daripada Gua Hira, ya, beliau telah terserempak dengan Jibril alaihissalam. Nabi ya menggeletarkan dia balik ke rumah. Ya, bila balik ke rumah, tuan-tuan dan puan-puan ya telah diselimuti oleh ya Siti Khadijah. Ya, ini juga disebut dalam surah Al-Muzammil tuan-tuan. Ya. Lalu Allah Ta'ala turunkan surah ini yang berbunyi A'udhu Billahi Minash Shaitanir Rajim Bismillahirrahmanirrahim Ya Ayyuhal Mudathir Kum Fa'anzir Wa Rabbaka Fakabbir Wa Tiyabaka Fatahhir. Hinggalah akhir surah tersebut. Wahai orang yang berselimut, bangkitlah kamu. Ya, ya Ayyuhal Mudathir Kum وَرَبَّكَ فَكَرْبِنْ dan Tuhanmu kamu besarkannya. وَثِيَابَكَ فَتَحْهِرْ dan sucikanlah pakaianmu. Ya, ini arahan Allah Ta'ala kepada Rasulullah SAW untuk berdakwah secara terang-terangan. Sebelum itu Nabi berdakwah secara sembunyi-sembunyi kerana ya, permusuhan orang-orang kafir Quraisy terhadap Nabi SAW. Jadi apabila Nabi mendapat wahyu ini tuan-tuan, dia pergi ke Kaabah. Di Kaabah itu dia mengajak ya maupun dia membacakan surah ini kepada orang-orang Quraisy. Ya, jadi Nabi berdakwah dengan menyampaikan Quran tuan-tuan. Disampaikan Quran. Apa yang Allah Taala beri kepada Nabi, Nabi baca terus kepada orang-orang di Mekah. Lalu tuan-tuan ya dalam satu kitab tafsir Zilalil Quran diceritakan bagaimana apabila Nabi membacakan surah ini, seorang pembesar Arab bernama Al-Walid bin Mughairah, seorang sastrawan Arab yang terkenal, yang dianggap sebagai Nobel Laureate dia, sastrawan negara, dia telah dilantik oleh Abu Jahal untuk memegang jawatan sebagai sastrawan negara pada masa itu. Jadi sebagai seorang sastrawan negara tuan-tuan yang mahir dalam bidang bahasa Arab, bila Nabi bacakan surah ini, dia terkejut, dia tertarik, dia tertawan dengan Quran. Dia seronok mendengar Quran walaupun dia orang yang bukan Islam. Lalu orang-orang musyrikin memerhatikan dia. Dia kata ni, Walid ini sudah tertawan dengan Quran. Lalu ada di antara mereka yang beritahu Abu Jahal. Dia kata ni, Walid ini telah tertawan dengan Quran. Tuan-tuan, lalu Abu Jahal jumpa Walid. Dia sebutkan Walid, Walid tak ada ke engkau perkara-perkara yang tidak baik nak bercakap tentang perkara ini? Nanti kalau kamu macam tu, ramai orang akan ikut Muhammad. Orang Arab bila dia bertemu tu dia pun cakap wallahi, dia kata. Wallahi, orang Arab biasalah cakap wallahi tuan-tuan ya. Wallah, akulah di kalangan kamu yang terbaik dalam bidang kasidah-kasidah, dalam bidang syair-syair, dalam bidang sajak-sajak. Wallahi, dia kata. Tidak ada yang serupa dengan ini, kata Walid bin Mughairah. Wallahi, dia kata. Dia tidak ada yang lebih tinggi daripada ini. Dan menunjukkan bahawa Walid bin Mughairah ini sangat seronok dengan ayat Quran, tuan-tuan. Lalu Abu Jahal marah. Dia kata, ya sebab kalau nak garu, Abu Jahal ni presiden lah masa ni barangkali tuan-tuan di Mekah, orang nombor satu, nombor wahid. Dia kata kat Walid, ya, kalau beginilah nanti aku tarik balik jawatan kamu. Jadi Walid takutlah, nanti takut misuru dia, hilang dia punya punca pendapatan dia. Dia kata, bagi aku masa sekejap, bagi aku masa sekejap. Lepas tu Walid pun kata, sesungguhnya ia adalah sihir yang memberi bekas. Nah, tuan-tuan, ya, tengok dialog di antara
Walid bin Mughairah dengan Abu Jahal ini ada dalam tafsir apa ni, apa ni tafsir Dilal al-Quran ya, tuan-tuan ya. Baik tuan-tuan. Jadi apabila Nabi sampai kepada ayat, sebab Nabi membacakan ayat Quran ni ayat nombor 30 surah Al-Mudathir ayat 30 berbunyi alaiha tis'ata asyar, di atasnya 19. Tuan-tuan, ini surahnya. Ya, tuan-tuan baca daripada ayat 1 sampai ayat 19 ayat 30. Tuan-tuan akan jumpa dia punya ayat berbunyi a'udzubillahi minasyaitonirrajim alaiha tis'ata asyar, di atasnya 19. Lalu ditanya, apa ni 19? Ha, tengok tuan-tuan ya. Nabi menjawab, ia adalah malaikat penjaga neraka. Apabila saja Nabi menyebut malaikat penjaga neraka, Walid bin Mughairah ini mempersenda-sendakan Nabi SAW. Ya, Nabi bila berdakwah ni tuan-tuan, bukan saja dia diancam dengan pelbagai ancaman tuan-tuan, bahkan dipersendakan ihtizab, maknanya dimain-mainkan apa yang Nabi sebut. Ya, ada juga kalau kita tengok dalam Quran apa ni ungkapan orang yang berdakwah ni, orang Islam ni akan dipersendakan oleh orang-orang yang memang anti kepada Islam. Ya, disebutkan laumatalaim, ya, laumatalaim, ya. Contoh, saya bacakan ayat itu. Ya ayyuhallazina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'tillahi biqaumin yuhibbuhu wa yuhibbunallah a'izzatu 'alal azillatu 'alal mu'minin a'izzatu 'alal kafirin la yakhafuna lawmata la'im. Ya, mereka tidak takut kepada mereka yang mempermain-mainkan. Jadi Nabi ini sentiasa dipersendakan oleh orang-orang musyrikin ketika dia berdakwah tuan-tuan, mengajak mereka untuk beriman. Banyak lagi kisah-kisahnya tuan-tuan ya. Kalau kita tengok dalam kitab sirah bagaimana Nabi SAW ketika ya dia solat ya, dikalungkan di atas leher Nabi ini dengan usus unta. Contoh-contoh bagaimana orang-orang musyrikin apabila bertemu dengan Nabi, dia tanya kepada Nabi, ya Muhammad, apabila kita sudah mati dan hancur lebur nanti, ya, apakah kita akan dikembalikan hidup, tulang-tulang kami disusun kembali? Dan mereka mempersendakan lagi itu, aku tidak percaya, kata mereka. Dan yang ini tuan-tuan, ya, persendaan mereka berterusan mengatakan bahawa yang berjaga negara 19 saja, 19 saja, kita ni ramai, 19, aku ambil seorang, kau ambil, kamu ambil yang selebihnya, kita kerjakan dia. Tengok tuan-tuan, persendaan. Jadi Allah Ta'ala terangkan ayat yang seterusnya 30 tu alaiha tis'ata asyar, kemudian Allah Ta'ala menyebut wa ma ja'alna ashaban nari illa malaikah, dan kami tidak jadikan ashabun nar, penjaga neraka ini, melainkan kalangan malaikat. Wa ma ja'alna iddatahum, dan kami jadikan bilangan mereka, bilangan mereka, iddatahum, bilangan mereka, illa fitnata lillazina kafaru, melainkan sebagai ujian, fitnah sebagai ujian kepada mereka yang kafir. Liyastayqina allazina utul kitab, dan supaya orang-orang ahli kitab menjadi yakin. Wa yasdada allazina amanu imana, dan menguatkan lagi iman orang-orang yang beriman. Jadi tuan-tuan, ini dalil yang menunjukkan iman ini boleh meningkat, boleh ya mengurang. Wa yasdada allazina amanu imanan, supaya iman orang-orang yang beriman ini ya bertambah kuat. Jadi maknanya tuan-tuan, iman kita ini dia boleh meningkat, boleh menyusut. Al-iman yazid wa yanqus, iman itu dia boleh kuat, boleh jadi kurang tuan-tuan. Baik, apa yang menarik tuan-tuan dalam pada ayat ini, Allah Ta'ala kata 19 ini sebagai suatu
apa ni ujian kepada mereka yang kafir. 19 itu. Dan ya, apa lagi dan meyakinkan kalangan mereka yang ahli kitab dan menguatkan lagi orang-orang yang beriman. Jadi 19 itu. Ya, maksudnya 19 itu. 19. Ah, tuan-tuan ya. Dan tuan-tuan tengok ayat ini tuan-tuan, sebenarnya ialah ayat nombor 30 tadi tuan-tuan. Jadi ayat nombor 30 tadi, tis'ata asyar makna 19. Dan apabila kita baca Quran tuan-tuan, kita teliti ya? Kita telitikan Quran yang kita baca. Kalau kita tidak telitikan Quran ini tuan-tuan, kita tak baca dan kita tak faham, kita tidak dapat melaksanakan perintah Allah yang disebut tadabbur Quran. Afala yatadabbaruna al-Quran walau kana min indi ghairillahi lawajadu fihi ikhtilafan katsira. Tidakkah mereka mentadabburkan Quran, memerhatikan Quran dan memikirkan tentangnya? Kalaulah ia datangnya bukan daripada Allah, nescaya kamu akan dapati banyak perselisihan di dalamnya. Mengapa tuan? Kalau tuan-tuan membaca Al-Quran dan telitikan Quran tuan-tuan, di setiap surah Quran di atasnya ada basmalah. Basmalah ini ialah ungkapan Bismillahirrahmanirrahim. Semua tuan-tuan, semua surah mempunyai basmalah di atasnya. Kecuali surah Al-Taubah. Surah Taubah tidak mempunyai basmalah di atasnya tuan-tuan. Ini kosong begitu saja. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bara'atun minallahi wa rasulihi ila allazina ahadtum minal musyrikin. Sadaqallahu azim. Tak perlu kita baca bismillahirrahmanirrahim sebab Allah Taala tidak memulakan surah ini dengan basmalah. Kenapa tidak ada basmalah tuan-tuan? Basmalah ini ungkapan dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Jadi ini adalah deklarasi Allah bahawa perjanjian di antara orang-orang musyrikin dengan orang Mekah yang telah dibuat itu terbatal. Kenapa terbatal? Kerana orang musyrikin senantiasa sahaja memungkiri akan janji mereka. Jadi tidak ada basmalah. Dan serunya tuan-tuan, ya. Jadi kalau begitu tuan-tuan, secara zahirnya Quran hanya mempunyai 113 basmalah. Sedangkan surah Qurannya ada 114. Tuan-tuan ya, kemarin menghilangnya basmalah yang tidak ada pada surah At-Taubah tadi tuan-tuan. Kita memulakan misi pencarian kita mulai surah yang tak ada basmalah tadi, iaitu surah nombor 9. Kita kira 19 surah mulai surah Taubah. Surah 9. Kita kira tuan-tuan ya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18, 19. 19 surah mulai surah Taubah, kita temui surah An-Nam, surah Semut. Surah Semut ini surah nombor 27 tuan-tuan. Ini surah nombor 27 dan ia bermula dengan ungkapan Tasin. Ya tuan-tuan ya. Jadi Tasin ini disebut sebagai ya huruf-huruf muqatta'ah ataupun huruf-huruf singkatan. Kalau tuan-tuan membaca Quran biasanya secara lazimnya ya, huruf muqatta'ah ini ya, alif lam mim. Tuan-tuan akan baca ayat selepasnya ialah ia bercakap tentang Quran. Zalikal kitabu la raiba fi. Zalikal kitab Al-Quran. Yasin wal Quranil Hakim. Yasin wal Quranil Hakim. Yang ini Tasin, tilka ayatul Qur'an wa kitabim mubin. Tentang Quran. Nah begitulah tuan-tuan.
Boleh tengok dalam Quran, dia akan diikuti dengan ungkapan atau ayat yang menyebut tentang kitab atau Al-Quran. Dan tuan-tuan bacalah sampai ayat nombor 30 tuan-tuan ya. Bila tuan-tuan sampai ayat nombor 30 tuan-tuan, tuan-tuan akan baca ayat ini. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Sesungguhnya ia daripada Sulaiman dan ia adalah bismillahirrahmanirrahim. Bermakna tuan-tuan dalam surah An-Naml ada dua basmalah. Cukuplah 114 basmalah. Tuan-tuan ingat ya, apa uniknya tuan-tuan? Bismillah yang tidak ada dalam surah Taubah kita temui 19 surah. Daripada surah Taubah kita temui surah An-Naml ayat nombor 30. Ada ungkapan innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Ingat tuan-tuan, ayat nombor 30. Dan kalau tuan-tuan ingat surah Al-Mudassir tadi yang saya baca, ia juga pada ayat nombor 30. Ini macam riddle. Tuan-tuan, kita congkil dia punya ijazul Quran, mukjizat Quran ni, supaya ya kita rasa tidak mungkin Quran daripada manusia. Ingat tuan-tuan, ketika Quran diturunkan, nombor Quran belum ada. Dia tulis, dia datang dengan bilisan, dengan suara. Tidak ada titik, tidak ada full stop, tidak ada fathah, tidak ada damma, tidak ada kasrah, tidak ada nombor Quran, tidak ada nombor surah tuan-tuan. Bila disusun ha? Nah, tuan-tuan, memang susunannya yang saya sebutkan dulu, memang susunannya ada liluh mahfuz tuan-tuan ya. Jadi bila dibukukan ya, pada zaman Sayyidina Uthman, jumpalah ya dia punya urutan surah-surah tersebut, dan kemudian dia dibagi nombor surah, nombor ayat dan sebagainya tuan-tuan. Ingat ya, surah Al-Mudassir ayat nombor 30, Allah Taala menyebut 'alaiha 19, di atasnya 19. Dan kemudian ayat nombor 30 surah An-Naml, Allah Taala menyebut innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Ini suatu ketakjuban tentang Quran, ijazul Quran tuan-tuan. Baik, kita tengok. Ini ayat nombor 30. Maka cukuplah 114 basmalah. Dan ini dia tuan-tuan. Ya. Dan kalau tuan-tuan kira huruf Arab di sini tuan-tuan, kita akan dapati bilangan huruf Arab di sini ya, yang kita duk selalu baca ya, kita belajar menghafalnya dari kecil, bilangan huruf dia ini ialah 19 huruf. Nah, ini suatu yang mencengangkan tuan-tuan. Takkan kita tak nak gunakan dalam satu bentuk wahana dakwah tuan-tuan, supaya orang melihat ya Quran ini menakjubkan seperti mana yang Nabi sebut dalam satu hadis yang panjang yang diriwayatkan oleh Sayyidina Ali radhiyallahu anhu ya. Sayyidina Ali pernah merepotkan, melaporkan bahawa dia mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, akan berlaku ujian yang besar kepada kamu seperti malam yang gelap gelita. Lalu Nabi tanya, apakah jalan keluar daripadanya? Kata Nabi, kitab Allah tabaraka wa ta'ala, kitab Allah. Ini Quran Karim. Nabi menceritakan satu persatu sifat Quran, kemudian Nabi sebut wala tanqudi ajaibuhu, Quran tidak akan habis-habis keajaibannya. Bahkan apabila jin, sekumpulan jin mendengar Quran, jin berkata inna sami'na Quranan ajaba, sesungguhnya kami telah mendengar bacaan Quran ini dan dia sungguh-sungguh menakjubkan. Tuan-tuan boleh test tengok dalam YouTube macam mana ya. Selain daripada jin, manusia pun rasa takjub dengan bacaan Quran. Dalam YouTube banyak ya eksperimen yang dibuat oleh orang Islam. Dia perdengarkan orang-orang yang belum Islam bacaan Quran, dia kata oh ya, sangat menyejukkan hati contohnya tuan-tuan ya. Baik. Dan 114 ini pastinya boleh dibagikan dengan 19 tuan-tuan. It divisible by 19 ya, kita dapat 6. Dan tuan-tuan juga tengok ya, bilangan surah daripada surah yang tidak ada basmalah tadi 9 sampai 27 ialah 19 surah. Dan bila kita campurkan dia punya
ya, nombor-nombor surah tadi dapat 342 dan ini boleh dibagikan dengan 18, dia dapat 19. Tuan-tuan, subhanallah, tuan-tuan, itu satu keajaiban Quran, tuan-tuan. Baik, kita teruskan, tuan-tuan. Sekarang tuan-tuan tengok satu lagi ketakjuban Quran, yang ya, sesuatu yang menakjubkan tentang Quran. Supaya tuan-tuan, ini satu bahan yang kita boleh gunakan di sekolah-sekolah untuk mengajar anak-anak kita, tuan-tuan. Sebenarnya kita bukan mengajar untuk mereka tahu, kita ajar untuk mereka kuat iman. Ya? Kita ada paradigm shift, perubahan paradigma dalam pendidikan agama di sekolah, sebab pelajar-pelajar kita bukan tak ada ilmu, ada. Tetapi keyakinan dia, keyakinan terhadap agama yang kita perlu titipkan. Tuan-tuan, ya? Kalau setakat mempunyai ilmu pengetahuan, mereka yang belum Islam pun boleh ada ilmu pengetahuan. Dia boleh baca doa pun, tuan-tuan, lepas dia dengar selalu, ya, azan, tuan-tuan, ya, dia boleh ikut Allahumma rabbaha zihi da'wati tamah. Mereka boleh baca. Saya teringat, tuan-tuan, bagaimana seorang pelajar tahun 74, saya masa itu budak lagi lah, tuan-tuan, ya, seorang pelajar di sekolah menengah Shah Alam. Ya, tuan-tuan, ya, sebab saya duduk baca dia punya berita, tuan-tuan. Abang saya belajar di Shah Alam masa itu, tuan-tuan. Seorang pelajar Cina yang mudah-mudahan dia Islam sekarang ni, ya, kalau ada yang tengok dalam Facebook kan, namanya Kwek Suan Guan. Kan pada masa itu, tuan-tuan, tahun 70-an itu, kan dia punya result dia kan keluar dalam surat khabar, tuan-tuan. Masa itu kan, bila result keluar je, keluar kat surat khabar, ya, tanda jujur maling kan, ya, STP pun masuk dalam surat khabar, SPM pun masuk dalam surat khabar. Kwek Suan Guan dapat satu. Masa itu dia kira aggregate, ya, aggregate, bukan ABCD. Kwek Suan Guan dapat satu, huh, dalam pendidikan Islam, tuan-tuan. Apakah ia menjamin dia, ya, yakin, ya, kepada agama, tuan-tuan, ya? Ada seorang apa ni, pakar dalam bidang agama, cucu kepada Hasan Al-Banna rahimahullah, ya, sekarang di Paris, tuan-tuan, ya, orang terkenal. Baru-baru ini dia mengaku, Allahu a'lam, mungkin betul mungkin tak betul berita itu, dia mengaku dia berzina. Mengaku dia berzina, tuan-tuan. Saya tak sebut nama, tuan-tuan, ya. Jadi maknanya setakat ilmu saja, pengetahuan saja, tuan-tuan, tidak ada keyakinan, belum pasti ilmu yang ada pada, ya, seseorang ini akan menjadikan dia berakhlak baik, tuan-tuan. Sebab tu kalau di sekolah, kalau boleh kita buat satu paradigm shift, perubahan paradigma, yakni apabila kita mengajar, kita nak cuba bawa supaya pendengar kita meyakini agama, yakin kepada agama. Jadi untuk meyakinkan, tuan-tuan, dia kena ada bukti. Bukti ada syahadah. Syahadah tu kan penyaksian, tuan-tuan. Jadi apabila kita melihat, ya, syahid, kita melihat dia punya, ya, bukti-bukti dengan mata kepala kita sendiri, kita menjadi yakin. Macam contohnya, tuan-tuan, ya, saya digress sikit daripada bulan ni. Tuan-tuan pernah mendengar Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Ibnu Mas'ud ini dia pengembala kambing. Ibnu Mas'ud ini, tuan-tuan, ya, dia mengembala kambing. Suatu hari Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, sedang, ya, berjalan, ya, bersama-sama dengan Abu Bakar radhiyallahu anhu. Dia terjumpa Ibnu Mas'ud masa dia kecil lagi, tuan-tuan. Disebut kepada Ibnu Mas'ud, dia kata, "Ya Ibnu Mas'ud, bagi aku susu kambing ini." Kata Ibnu Mas'ud, "Ini bukan kambing-kambing aku, kambing tuan aku." Nabi sallallahu alaihi wasallam minta Ibnu Mas'ud mendatangkan seekor kambing yang belum bunting. Lalu Nabi picit-picitkan dia punya titik kambing tersebut, dan susu kambing keluar daripada kambing. Ibnu Mas'ud terkejut. Kambing ini tidak bunting, tidak ada anak. Kambing ini tidak ada anak dan dia boleh keluar susu. Menunjukkan ini mukjizat Nabi, ditangtu juga. Tangtu juga Ibnu Mas'ud minta disyahadahkan.
tuan-tuan, sebab dia telah menyaksikan akan ya kebenaran Rasulullah SAW. Baik tuan-tuan, saya nak tunjukkan satu lagi tuan-tuan tentang ini tuan-tuan ya. Baik. Tuan-tuan tengok ayat ni. Eh? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Sayaqulu as-sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu 'alayha. قُلْ لِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ يَهْدِي مَنْ يَشَاءُ إِلَى الصِّرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا وَمَا جَعَلْنَا الْقِبْلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا إِلَّا لِنَعْلَمَ مَنْ يَتَّبِعُ الرَّسُولَ مِمَّنْ يَنْقَلِبُ عَلَى عَقِبَيْهِ وَإِنْ كَانَتْ لَكَبِيرَةً إِلَّا عَلَى الَّذِينَ هَدَى اللَّهُ وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُضِيعَ إِيمَانَكُمْ إِنَّ اللَّهَ بِالنَّاسِ لَرَؤُوفٌ رَحِيمٌ صدق الله العظيم. Tuan-tuan, kita kena telitikan ayat ni ya, seperti mana lazimnya bila kita baca Quran, kalau boleh kita nak faham ya apa yang kita baca itu tuan-tuan. Ya. Kita tengok perkataan wasata tuan-tuan. Wasata. Wasata ni maknanya tengah. Middle. So Middle East is Al-Syarik Al-Awsat, Timur Tengah. Tuan-tuan dulu pernah dengar perkataan, sering mendengar perkataan wasatiyah, pertengahan. Sekarang rahmatan lil alamin. Dulu-dulu Hadali ya? Berubah tema ni tu tuan-tuan ya. Jadi wasat ni maknanya tengah tuan-tuan. Dan ini maksud ayat tadi. Dan demikianlah kami jadikan kamu wahai umat Muhammad sebagai satu umat yang pilihan lagi adil. Ini tafsiran Quran tuan-tuan ya, dia bukan terjemahan secara langsung. Ummatan wasata, kalau kita tengok secara maksud zahir dia ialah umat tengah. Umat tengah tuan-tuan ya. Nah, ini maksud dia. Wasat maknanya tengah tuan-tuan. Dan ini sebenarnya terdapat dalam surah Al-Baqarah. Surah Al-Baqarah. Surah Al-Baqarah ni tuan-tuan, dia ada 286 ayat. Nah, tengok sekali lagi tuan-tuan. Ya, nah, ini surah Al-Baqarah ada 286 ayat. Ini 286 ayat, saya copy paste tuan-tuan. 286 ya tuan-tuan ya. Yang ini ialah ayat nombor 143. Ayat yang saya bacakan tadi ialah ayat 143 tuan-tuan ini. Jadi 143. Dan 286 bagi 2 sama dengan 143. Nah, ini benda kecil tuan-tuan, tetapi ia menunjukkan suatu keunikan Quran, sebab perkataan wasat bermakna tengah, dan ayat perkataan wasat ini adalah terdapat pada ayat yang betul-betul ayat tengah dalam surah Al-Baqarah. Surah Al-Baqarah ada 286 ayat, yang di tengah ialah ayat nombor 143. Wasat tengah. Unik kan tuan-tuan? Baik. Dan tengok tuan-tuan surah Sajdah. Tuan-tuan, setakat yang kita tahu, adalah yang kita tahu, banyak lagi rahsia Quran yang kita tahu. Banyak rahsia Quran akan habis sampai hari kiamat tuan-tuan. Allah Ta'ala cabar manusia yang ragu-ragu dengan Quran. Kata Allah, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَى عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. صدق الله العظيم. Kalau kamu ragu-ragu dengan Quran, kamu ragu-ragu dengan apa yang telah kami turunkan
ya, kepada hamba kami yakni Muhammad, datangkanlah satu surah yang serupa dengannya, panggillah pembantu-pembantu kamu selain daripada Allah kalau kamu orang-orang yang benar. Fa illam taf'alu wa lan taf'alu, kalau kamu tidak dapat melakukannya dan kamu tidak akan dapat melakukan sampai bila-bila. Fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijarah, takutkanlah kepada api neraka yang bahan bakarnya daripada batu dan manusia, disegan untuk mereka yang kafir. Dan tuan kita tengok satu-satu-satu, kita tahu ni setakat mana yang kita tahu tuan-tuan, surah-surah Quran ni dia sangat-sangat menakjubkan. Baik tuan-tuan, kita tengok surah Sajdah atau ayat Sajdah tuan-tuan ya. Dalam Quran terdapat beberapa surah yang mengandungi ayat apabila kita baca kita sunat sujud sajdah. Tak kira sama ada kita solat atau kita baca biasa, bila kita baca ayat tu sunat untuk kita sujud. Yang biasanya ialah surah Sajdah. Sebab surah Sajdah ini memang ya, imam-imam baca biasanya ya, pada waktu subuh hari Jumaat. Surah Sajdah. Surah ini surah nombor 32 dan bilangan ayatnya 30. Bilangan ayat dalam surah Sajdah ni 30 tuan-tuan. Ya. Dan di tengah-tengah yakni nombor 15 ni tuan-tuan, ayat berbunyi a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innama yu'minu biayatina alladhina idza dzukiru biha khurun sujadan wasabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Kan bila sampai ayat ini kita sujud. Ya, imam yang bawa suka bawa ayat ni tuan-tuan kalau sembahyang, katakanlah jadi imam kat mana-mana tempat. Ya, mungkin tempat tu orang tak pernah dengar ayat ni tuan-tuan, jangan bawa. Surah ini tuan-tuan kita tengok dia huruf dulu ataupun keadaan tempat itu. Kalau ya, Imam Naufal ke bawa pergi kampung yang tak pernah baca ni kan, sampai ayat ni pun dia pun sujud terus ya. Nanti orang terpinga-pinga ni, apa imam baru datang sekali nak buat silap ke macam mana ni, subhanallah, subhanallah, apa tak pernah jumpa imam ya, lepas baca ayat terus sujud ni. Tuan-tuan ya, sebelum tu kenalah bagi dulu kuliah ya. Dalam Quran terdapat banyak ayat-ayat ya, yang mana apabila kita baca itu kita sunat sujud, termasuklah ya ketika baca ayat apa ni semasa solat contohnya tuan-tuan ya. Baik tuan-tuan, ini ayat nombor 15. Ayat nombor 15 tuan-tuan ya. Jadi bilangan ayatnya 30 surah ni. Baik, ini ayat dia. Innama yu'minu bi ayatina alladhina idza dzukiru biha kharun sujadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Sampai ayat ini kita sujud tuan-tuan, dan berapa bilangan perkataan Arab dalam ayat ini tuan-tuan? Tengok tuan-tuan ya, saya kira 1, 2, 3 tuan-tuan. Ini ada perbezaan pandangan tuan-tuan. Kalau saya tengok bi ayatina ini, adakah ada satu perkataan ataupun tiga perkataan? Bi ayatna, tiga. Tetapi tulisan Arab dia tak boleh dipisah-pisah. Dia tu bi ayatna, tu dia tak boleh. Dia tu ba ayatna, tak boleh. Dia kena cantum. Jadi dikira satu ayat, dan ini saya rujuk kepada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Nanti kalau sempat pagi ini saya nak tunjukkan penjelasan beliau tentang surah Al-Qadr. So, kita kira satu ya, menurut Ibnu Abbas tuan-tuan ya. Baik. Innama satu, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas, 13, 14, 15. Ada 15 huruf, ada huruf 15 perkataan Arab di sini. Baik tuan-tuan. Dan berapa bilangan ayat dalam Quran yang mana bila kita baca ayat ini kita sunat sujud? Jawabnya
ada 15 juga tuan-tuan. Tu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ada 15 ayat. Yang mana bila kita sujud, bila kita dengar, kita baca, kita sunat sujud 15 tuan-tuan. Apakah ini berbetulan tuan-tuan? Tuan-tuan akan dapat tengok lagi ya, ijazul Quran tuan-tuan. Benda-benda yang menakjubkan tentang Quran. Tuan-tuan, sekali lagi sebelum kita tutup ya. Sebelum kita tutup, saya nak rujuk kepada Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Ya. Ibn Abbas menerangkan dalil akan buktinya bahawa malam Lailatul Qadar ini jatuh pada malam ke-27. Apa dia tuan-tuan? Melalui mukjizat i'dadi, ya, mukjizat angka-angka dalam surah Al-Qadar. Baik tuan-tuan, ini surah dia. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Sadaqallahu alazim. Jadi para sahabat Nabi tuan-tuan ya, membincangkan bila malam Lailatul Qadar. Ada di antaranya yang mendapat direct daripada Rasulullah SAW bahawa malam Lailatul Qadar jatuh pada 27, tapi Nabi tak sebutkan. Sebab apa? Sebab nanti takut orang tidak berusaha untuk mencarinya. Ya, malam Lailatul Qadar. Tuan-tuan, ada beberapa maklumat ya tentang perkara ini. Contohnya ini tuan-tuan ya, mengikut Abu Ka'ab, demi Allah sesungguhnya Ibn Mas'ud telah meyakinkan bahawa malam Lailatul Qadar jatuh dalam bulan Ramadan, manakala Lailatul Qadar pula jatuh pada malam yang ke-27. Akan tetapi dia enggan memberitahu kepada kami kerana bimbangkan kamu tidak lagi berusaha mencarinya. Yang kedua, daripada riwayat Muawiyah yang bermaksud bahawa Nabi SAW telah bersabda bahawa Lailatul Qadar berlaku pada malam ke-27. Yang ketiga, dan saya petik daripada laman web Mufti ya, wilayah. Yang ketiga, riwayat ini disokong oleh pendapat Ibn Abbas. Ibn Abbas anak kepada Sayyidina Abbas radhiyallahu anhu, bapa saudara Nabi. Abbas adik-beradik kepada Abdullah. Jadi dia ada anak nama Abdullah. Abbas juga ada anak nama Abdullah. Jadi Abdullah bin Abbas atau Ibnu Abbas. Jadi Ibnu Abbas ini ialah saudara sepupu kepada Rasulullah. Jadi kata riwayat ini disokong oleh pendapat Ibnu Abbas yang mengatakan bahawa surah Al-Qadr mempunyai 30 perkataan. Saya sebut tadi. Perkataan yang ke-27 bagi surah ini terjatuh pada dhamir atau ganti nama yang kembalinya kepada Lailatul Qadr. Kita tengok tuan-tuan. Ini surah dia. Kita kira bilangan perkataannya 1, 2. Nampak tak tuan-tuan? Anzalnahu itu dianggap sebagai satu perkataan. Ya, kalau kita pecahkan pada kalimat anzalnahu 3. Ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Yang bermakna pada surah Al-Qadr ini ada 30 perkataan. Dan tuan-tuan kata Ibn Abbas yang memberi penjelasan bahawa malam Lailatul Qadar jatuh pada malam ke-27 kerana perkataan ini tuan-tuan. Ya. Ya. Ya, dhamir ganti nama. Ya, yakni Lailatul Qadar itu adalah perkataan yang ke-27. Tuan-tuan ya. Ini perkataan ke-27. Ini kata Ibn Abbas. Dan satu lagi tuan-tuan.
Satu lagi ungkapan Lailatul Qadr ini, kalau kita tengok daripada sudut bilangan perkataan, maaf, bilangan huruf dia, tuan-tuan, dia ada tiga. Ada apa? Ada sembilan huruf. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan. Ada sembilan huruf. So, berapa kali dia sebut dalam Quran? Tiga kali. Satu, dua, tiga. Jadi, tiga kali sembilan sama dengan 27. Ini pandangan Ibnu Abbas. Baik, tuan-tuan. Nah, satu lagi ya, untuk oleh-oleh sebelum balik rumah, tuan-tuan, ya. Kita tengok surah Ikhlas. Surah Ikhlas. Tuan-tuan, kalau surah-surah Quran ini dia dapat nama surah itu kerana dalam surah itu ada perkataan yang menjadi apa nama surah tersebut. Contohnya, kalau surah Fatihah dia bukan adalah kat situ, tapi dia sebab dia Fatihatul Quran, pembukaan Quran. Tuan-tuan. Surah Al-Baqarah kerana nama Al-Baqarah disebut dalam surah tersebut. An-Nas ada Nas, Falaq ada Falaq, Ikhlas tidak ada dalam surah tersebut. Perkataan Ikhlas tidak ada disebut dalam surah Al-Ikhlas. Cubalah cari, tuan-tuan, ya. Ada tak perkataan Ikhlas? Tak jumpalah, tuan-tuan, ya. Sebab Ikhlas sifatnya tersembunyi barangkali, Allahu a'lam, ya. Orang tak nampak Ikhlas. Kadang-kadang orang bagi derma kat surau 2 juta, dia tak pergi pun apa-apa. Tak, ambil je lah. Tak payah sebut siapa-siapa. Ikhlaslah tu. Tuan-tuan, ya? Baik. Jadi, tuan-tuan, saya nak perkenalkan pada tuan-tuan. Tuan-tuan dah kenal lah. Cuma saya nak sebutkan balik. Sebab kita memang bila kita baca Quran, kita tak pun ambil pusing tentang tanda-tanda itu, melainkan bila kita baca tajwid, tuan-tuan, ya? Kasrah ini. Tanda kasrah di bawah. Baik. Bila kita baca Quran, tuan-tuan, baca surah Quran ni, tuan-tuan, kita cuba kira berapa bilangan kasrah. Contohnya dalam surah An-Nas ni, tuan-tuan, tuan-tuan akan jumpa banyak kasrah. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 ada 19 kasrah. Ya, tuan-tuan, ya. Kena kita tengok surah Al-Falaq. Berapa banyak kasrahnya, tuan-tuan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ada 11 kasrah. Kafirun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada 7 kasrah. Tuan-tuan, ya. Tengok surah Kautsar, surah yang pendek. Tentang surah yang pendek ni, ya, inna a'tainaka al-kautsar fasalli, satu kasrah li, satu lagi kasrah rabbi, satu lagi kasrah li rabbika wanhar inna shani, ni satu kasrah inna shani aka wal abdar. Surah yang pendek ini pun ada 4 kasrah, tuan-tuan. Bila tuan-tuan sampai surah Al-Ikhlas, tuan-tuan tengok, tuan-tuan tengok sendiri ada tak kasrah dia? Berapa bilangan kasrah dia? Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid, satu kasrah. Wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Di sini, tuan-tuan, cuma ada satu kasrah saja, ya. There is only one kasrah in surah Al-Ikhlas. Never know. Sebab kita bukan ambil pusing benda ni. Ya, yang saya nak ceritakan ni sebab saya nak bagi tahu orang ramai supaya orang rasa ta'ajjaban. Ajib jiddan. Orang Mesir kata ajib awi-awi. Nah, tuan-tuan. Kenapa? Asbabun nuzul surah ni. Sebab diturunkan surah ini, tuan-tuan. Pernah dengar nama Suraqah tak? Suraqah ni dia kejar Nabi. Masa Nabi nak pergi Yathrib untuk berhijrah. Sebab Suraqah ni dah ditawarkan hadiah yang lumayan, antaranya 100 ekor kuda, 100 orang jariah daripada Rom. Jadi dia memang berseronok nak dapatkan. Dia pun kejar Nabi, dia cari Nabi, dan tuan naik berkuda. Sampai satu ketika dia dah hampir kepada Nabi, dia nak pancung Nabi,
Tuan-tuan, tangan dia kaku dan kuda dia terperosok. Dia pun panggil, dia Muhammad, tolong aku. Nabi pun tolong dia. Lepas tu Nabi lepaskan dia. Nabi terus bergerak. Ya. Ini kisah dalam sirah Nabi, tuan-tuan, ya. Dia kejar. Dia nak pacung lagi Nabi, terperosok lagi. Dia pun panggil Muhammad. Ya Muhammad, tolong aku. Lepas tu dia tanya, ya Muhammad, ya, Tuhan aku begini begini, Tuhan kamu macam mana? Tuhan kamu adakah dibuat daripada emas dan perak? Ya, ia ada kuasa yang besar macam ni. Tuhan kamu macam mana kuasanya? Lalu turunkan surah ini, Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Katakan bahawa Tuhan itu satu. Dalam surah ini ada tiga, ya, tauhid, tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah, ya, asma' wal sifat. Tuan-tuan, jangan yang kelahi-kelahi benda-benda tauhid ni, tuan-tuan, kita dua asyik kelahi je. Ya, maksudnya apa tuan-tuan? Kita membahaskan tentang tauhid pun kita duk bergulut antara satu sama lain. Tak payah tuan-tuan, ya. Kalau bagi saya nak ngajar ni supaya orang yakin sifat Allah Taala itu, cukuplah tuan-tuan. Ya, kita nak yakinkan Allah Taala tu satu. Allah Taala berkuasa. Sudahlah tuan-tuan, ya. Baik tuan-tuan. Lam yalid, lam yang ada kasrah ni sebenarnya di tengah-tengah tuan-tuan. Ha. Tuan-tuan. Ini jongkang jungkit ni, di tengah ni ada fulcrum ni tuan-tuan, ya. Fulcrum pivot tuan-tuan, ya. Baik, ini tengah-tengah tuan-tuan. Baik. Di sini ada ahad, sana ada ahad. Tuan-tuan, ya. Ini ada ahad, sana ada ahad. Tuan-tuan, ya. Ahad, sini ahad, tuan-tuan, ya. Baik. Sekarang kita kira berapa huruf, berapa dia punya bilangan, apa ni, bilangan perkataan dalam surah Al-Ikhlas ni tuan-tuan. Kita kira, ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada 7 perkataan. Di seberang sana, ni sebelah kasrah, sebelah kanan tuan-tuan, ada 7. Sebelah kasrah, sebelah kiri, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada 7 kasrah, ada 7 perkataan Arab. So, 7, 7. Seimbang tuan-tuan. Sekarang kita kira huruf dia tuan-tuan. Huruf 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23 huruf. Lepas kasrah, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Ada 23 juga tuan-tuan. Seimbang, ya? Kebetulan ke tuan-tuan? Ya, kita tak pernah tengok benda-benda ini kan tuan-tuan, ya? Baik, sekarang tuan-tuan, ya? Baik. Sekarang saya lukiskan satu garisan di sini. Garisan ni, garis yang sama saya transfer ke sini. Memang sama je tuan-tuan. Dah lah, ada pivot dekat fulcrum. Kanan kiri ni sama. Nah, ini mungkin sesuatu yang dianggap trivial, kecil, tetapi dia memberi impact tuan-tuan kepada orang yang meneliti Quran. Ini menunjukkan Quran bukan daripada manusia tuan-tuan. Jadi saya rasa cukuplah tuan-tuan, ya. InsyaAllah lain kali kita akan datang dengan kuliah tajuk yang lain, tajuk pengukuhan akidah mursi mukjizat Al-Quran daripada sudut sains. InsyaAllah. Sekian. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.